Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat kembali ke YouTube channel saya, Kasuadi Safudin. So guys, untuk trip percutian kali ini saya berada di kawasan Peranginan di Teluk Senangin yang terletak di Seri Manjung, Perak, dan di mana ianya terletak lebih kurang dalam 30 km daripada Bandar Setiawan. Apa yang menarik di pantai Teluk Senangin ini, di mana yang dinyatakan dalam media merupakan pantai, pesisir pantai yang cantik, putih dan juga air laut yang kebiruan. Dan juga apa yang paling menarik, dekat sebelah kiri saya sana kelihatan Pulau Pangkor yang kita boleh lihat dekat je, jarak je daripada pantai ni, boleh lihat dengan mata jelas daripada mata kita lah kelihatan. So sekejap lagi kita akan fly ke atas, kita lihat keindahan kawasan Teluk Senangin. Okay guys, stay tuned.